Okey, semalam tular dalam media sosial, mereka yang berada di dalam kenderaan persendirian pun dikenakan tindakan. Itu tidak betul. Sebab sebutkan kenderaan awam. Very clear, saya rasa jelas. Kenderaan persendirian bukan kenderaan awam. Kalau kita bawa kereta dengan family kita, tak payahlah pakai mask dalam kereta. Kerana itu merupakan kenderaan awam, kenderaan persendirian. Kalau kita dengan kawan tempat kerja, pergi office, kita tahu siapa. Kalau ada kes yang berkaitan dengan COVID positif, kita tahu. Kerana dia merupakan kawan kita yang bersama kita setiap hari menumpang untuk di dalam satu kenderaan. Jadi kenderaan persendirian. Kalau dengan family, of course, tidak perlulah adik ambil tindakan. Cuma saya nak dibangkitkan semalam, ada yang disaman kerana berada di dalam kenderaan persendirian. Saya dah berbincang dengan pihak polis, dengan pihak Kementerian Kesihatan. Pihak polis akan membatalkan saman-saman tersebut. Kalau mereka dah pun membayar kepada Kementerian Kesihatan, mereka boleh menuntut semula bayaran tersebut daripada Kementerian Kesihatan. Ya? Jadi saya harap perkara-perkara ini tidak timbul, dan saya yakin kepada pihak polis dari segi menggunakan budi bicara, termasuk tempat awam,